ruas jalan di Wa'a Tomata. Mesin saja, pengen mati kesempit sih. Masuk kamu gitu. Arah normal. Oke, siap-siap ruas. Ya. Nol koma satu. Nol koma dua. Jembatan di satu. Nol koma tiga. Nol koma empat. Jembatan B dua. Nol koma lima. Nol koma enam. Nol koma tujuh. Nol koma delapan. Nol koma sembilan. Jembatan B tiga. Satu kilo. Satu koma satu. Jembatan B4. 1,2. 1,3. 1,4. 1,5. 1,6. 1,7. 1,8. 1,9. 2 kilo baru ini. 2,1. 2,2. 2,3. 2,4. B5 plat. 2,5. B6 plat. 2,6. 2,7. 2,8. 2,9. B7 lubang setiap 3,0. 3 kilo. 3,1. 3,2.
3,3. Tiga koma empat. Tiga koma lima. B8 segregasi. Jembatan. B9. 3,6. Tiga koma tujuh. 10 jembatan. 3,8. 3,9. 4 kilo. 4,1. 4,2. 12 tambalan. 4,3. 4,4. 4,5. B13. 4,6. 4,7. 4,8. 4,9. 5 kilo. 5,1. 5,2. 5,3. Kami besar deh. Aduh, dia makan barangnya. 5,4. Nyamuk banget. 5,5. 5,6. 5,7. 5,8. 5,9. 6 kilo. 6,1. 6,2. 6,3. 6,4. 6,5. 6,6.
6,7. Enam koma lapan. Enam koma sembilan. Tujuh kilo. Tujuh koma satu. 7,2. Lubang. Habis 14 kena aja. 7,3. Apa tadi? Lubang. 7,3. 7,4. 7,5. 7,6. 7,7. 7,8. 7,9. 8 kilo. 8,1. 8,2. 8,3. 8,4. 8,5. 8,6. 8,7. 8,8. 8,9. 9 kilo. 9,1. 9,2. 9,3. 9,4. 9,5. 16 material. 9,6. 17 material. 9,7. 9,8. B18 lubang. 9,9. 9,9. 10 kilo. 10,1.
20,2. Jembatan B19. 10,4. 10,5. 10,6. 10,7. 10,8. 10,9. 11 kilo. 11,1. 11,2. 11,3. 11,4. 20 bergelombang. 11,5. 11,6. 12 koma berapa? 6. 11,7. Jembatan B21. 11,8. 11,9. 12 kilo. 12,1. 12,2. 12,3. 12,4. 12,5. 12,6. Oke, siap-siap. Akhir ruas. Ya.